Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masalah. Okey. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-a'yada masdaran lil hana'i was-surur wa tafaddala fi hadhihi al-ayyam al-ashri ala kulli 'abdin syakur. Subhanahu ghafiril dhanbi wa qabilit tawbi wa huwal 'azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimun dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita dikurniakan kejayaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Pada pagi Idul Adha yang penuh keberkatan ini, Khatib akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Iman Terpelihara, Umat Sejahtera. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita sangat bersyukur kerana masih lagi dikurniakan nikmat iman dan Islam, juga dapat menyambut Idul Adha pada hari ini. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala dan dalam masa yang sama teruskan bertaubat dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dijauhkan dan diselamatkan daripada segala bentuk wabak, penyakit, bencana, kesusahan dan segala perkara yang tidak diingini. Pada hari ini juga umat Islam sedang melaksanakan ibadah haji di Makkah Al-Mukarramah. Mereka di sana dengan pakaian putih ihramnya datang dari seluruh pelosok dunia tanpa mengira bangsa, warna kulit dan status sosial. Bersama-sama berkumpul untuk satu tujuan yang sama, yaitu memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi tetamunya dan bertauhid mengesahkan Allah Subhanahu wa taala semata-mata, serta berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah haji juga mempunyai gambaran tentang berkumpulnya seluruh umat manusia di padang mahsyar kelak. Jika cukup berjalan, maka selamatlah kita dalam kesesatan lautan manusia. Maka apakah sudah cukup bekalan dan persediaan untuk kita menghadapi perhimpunan di padang mahsyar kelak? Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qasas ayat 84, Man jaa'a bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina 'amilus sayyi'at illa ma kanu ya'malun. Maksudnya,
sesiapa yang datang membawa amal baik pada hari akhirat, maka baginya balasan yang lebih baik daripadanya. Dan sesiapa yang datang membawa amal jahat, maka mereka yang melakukan kejahatan tidak dibalas melainkan dengan apa yang mereka kerjakan. Pada kesempatan ini juga, marilah kita mendoakan saudara-saudara kita yang terpilih pada tahun ini supaya boleh haji yang mabrur dan sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan juga kepada saudara-saudara kita yang lain agar diberi kesempatan untuk dapat menunaikan ibadah haji pada masa akan datang, insyaallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, selain ibadah haji pada Aidil Adha ini juga disyariatkan ibadah korban bagi mereka yang mampu. Ibadah korban merupakan salah satu usaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah korban ini memiliki asas yang sangat kuat dan mencatatkan sejarah panjang dalam tradisi para rasul terdahulu. Pelaksanaan ibadah korban telah ditunjukkan secara sinergik oleh para nabi dan rasul alaihi wasallam hinggalah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa agung ini bermula sejak zaman anak Nabi Adam alaihi salam lagi, yaitu korban yang dilakukan oleh Qabil dan Habil. Seterusnya peristiwa ini berlaku pula kepada Nabi Ibrahim AS terhadap anaknya Nabi Ismail AS, dan seterusnya menjadi dasar awal bagi pensyariatan ibadah korban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kisah-kisah pengorbanan ini mengingatkan kita akan pesan daya tahan keimanan. Ia mampu menggerakkan manusia untuk mencapai perkara yang luar biasa, sama ada dalam menghalangi kesulitan dan mengatasi cabaran hidup maupun mencapai kejayaan demi kejayaan. Keimanan adalah pemakin serta pencetus. Daya tahan keimanan ini bukanlah dicerminkan melalui bentuk amalan atau berdoa sahaja, tetapi ia melahirkan sikap pengorbanan dan disiplin di dalam diri agar kita sentiasa mencari huraian tentang mungkin kejayaan di dunia ini lagi dan di akhirat kelak. Daya tahan keimanan ini mempunyai 3 ciri utama. Ciri pertama ialah ujian dijadikan peluang untuk kita menjadi seorang insan dan mukmin yang lebih baik. Yang peluang untuk kita melatih diri mencari huraian yang objektif. Ujian adalah peluang untuk kita menilai potensi yang sebenarnya pada diri kita. Sebagai contoh, kita pernah mendengar kisah mereka yang kehilangan pekerjaan kerana desakan keperluan untuk mencari rezeki. Mereka mula berniaga kecil-kecilan dan kerana didorong semangat ingin maju, mereka mencari jalan kreatif untuk melariskan barangan atau khidmatnya, sehinggalah akhirnya perniagaan itu mula berhasil. Walaupun kehilangan pekerjaan biasanya dianggap sebagai satu musibah, namun ada yang dapat meraih kebaikan dan membangun potensi diri besar daripadanya. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW bersabda, "Nizamul jazaa'i mu'a'iza bil bala, wa inna Allah idza ahabba qauman bertalahum, fama radiya falahu ridha, wa man sakhita falahu subh." Maksudnya, besarnya sesuatu ganjaran itu adalah bersama dengan besarnya ujian. Sesungguhnya, apabila Allah mengasihi sesuatu golongan, maka Dia akan menguji mereka. Sesiapa yang bertahan dengan ujian tersebut, maka dia akan mendapat keridhaan Allah. Sesiapa yang marah dengan ujian itu, maka baginya kemurkaan Allah. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Ujian boleh melahirkan kebaikan jika bersikap positif dan mempunyai daya tahan yang kuat. Dan ingatlah bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menguji kita kerana Dia mengetahui bahwa kita mempunyai potensi untuk mengatasinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 286, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Maksudnya, Allah tidak memberati seseorang kaitan dengan apa yang berdaya olehnya. Ciri kedua, daya tahan keimanan yang konstruktif adalah orang yang beriman akan selalu memberikan yang terbaik dalam apa-apa bidang kehidupan. Mengapa demikian? Ia adalah kerana jiwa yang beriman dengan menjaga Tuhan sedar bahawa segala
sama ada pelajaran, pekerjaan, kehidupan berkeluarga maupun sebagai jalan tetangga. Seorang mukmin akan hanya memberikan yang sebaik mungkin. Itulah maksud perkataan wasata adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 143. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Maksudnya, dan demikianlah sebagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus, kami jadikan kamu wahai umat Muhammad satu umat yang pilihan lagi adil. Imam Ibn Katsir rahimahullah menjelaskan dalam kitab tafsirnya yaitu kitab Al-Quran Al-Azim menjelaskan bahwa perkataan wasata di sini berarti terbaik dan termulia. Ini berarti bahwa Islam menyuruh kita menjadi masyarakat yang cemerlang dari semua sudut, sama ada kerohanian, ekonomi, sosial dan intelektual, bukan hanya alat kadar sahaja. Oleh sebab itu, kita bertanggung jawab untuk terus meningkatkan kemampuan memiliki pada setiap masa. Janganlah pernah merasa selesa maupun cukup dengan kemahiran dan ilmu yang ada. Usaha ke arah peningkatan diri ini adalah termasuk perkara kebaikan yang merupakan ibadah. Tanamkan azam bahawa dengan ilmu dan kemahiran yang diperolehi bukan sahaja akan kita memanfaatkan buat diri, malah keluarga, masyarakat, rumah dan secara keseluruhannya. Ciri ketiga, orang yang beriman adalah mereka yang sering bermuhasabah dan berfikir dan tidak hanya menerima sesuatu tanpa penilaian. Daya tahan keimanan juga bermakna kita menyibukkan diri dengan perkara yang bermanfaat, yang membawa kebaikan dan kesejahteraan, dan menjaga kebajikan diri dan masyarakat. Berhati-hatilah agar tidak mudah terpengaruh dengan apa sahaja perkara yang menimbulkan dan menyelim daripada ajaran Islam, serta meracuni pikiran ke arah kebencian dan pemusuhan yang disebarkan melalui media massa dan media sosial. Kita telah diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Maksudnya, wahai orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka sedikitlah untuk menentukan kebenarannya, supaya kamu tidak menimpa sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan dan mengenainya, sehingga jadikan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Justru kita hendaklah bersikap kritikal, apatah lagi dalam era media sosial dan kebebasan berbicara dan bertukar pandangan hari ini. Kita perlu bermuhasabah selalu. Apakah legasi dan peninggalan kebaikan yang dapat kita persembahkan apabila bertemu Allah kelak? Apakah kata-kata yang baik yang telah kita ungkapkan yang membawa kesejahteraan dan kebahagiaan? Akhirnya kita akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Segala amal kita akan diperhitungkan dan kemudian Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan balasannya. Marilah kita meneruskan segala usaha yang baik dan memperbaiki segala kekurangan pada diri kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala membekalkan kita dengan daya tahan keimanan yang dapat membantu kita mengarungi segala ujian di dunia. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa membimbing kita ke arah yang diridainya dan sekaligus tergolong dalam kalangan hamba-hambanya yang berjaya dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Amin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebagai mengakhiri khutbah, marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kadzdzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Maksudnya, dan Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, betullah kami akan membuka kepada mereka pintu kemurnian dan melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan maksud kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz-zikri
الذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه التي نفاتوا بالجنة. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حيثما كنتم فقد فاز المتقون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر walillahil hamd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebenarnya umat ini umat Islam digerakkan untuk melakukan ibadah Qurban. Tempoh masanya bermula dari terbitnya matahari pada hari raya Aidil Adha. Setelah berlalu tempohnya masa yang mencukupi untuk 2 rakaat solat dan 2 khutbah yang ringkas sehingga terbenamnya matahari pada hari tasyrik terakhir, yaitu 13 Zulhijjah. Pada tempoh masa itu, marilah kita sama-sama melaksanakan ibadah Qurban ini. Sesungguhnya ibadah Qurban mempunyai ganjaran yang amat besar. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma'amila adamiyun min amali yawman nahri habba ila Allah min ihwaqid dami innaha latati yawman qiyamah biquruniha wa ash'ariha wa azlahiha wa anna ad-dama la yaqa'u min Allah bimakanin qabla an yaqa'a min al-ard fatimu biha nafsa. Maksudnya tidak ada amal anak Adam di hari raya haji yang paling disukai Allah selain daripada menyembelih korban. Haiwan ternakan yang dikorbankan itu akan datang kepada mereka yang melakukannya pada hari kiamat seperti keadaan asalnya, yaitu lengkap dengan tanduknya, bulunya, kukunya. Dalam korban itu lebih dahulu jatuh ke suatu tempat yang disediakan Allah sebelum dia jatuh ke bumi. Padanya disediakan Allah. Maka dengan sebab itu hendaklah kamu dengan bela dan ikhlas hati melaksanakannya untuk keuntungan diri sendiri. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Qala Allah Ta'ala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina
والأولين في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, adik keluarga dan guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman Ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya Pengasih Paduka Baginda Yang Tuhan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Utama Yang Bertuan Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal bagi berkati. Hindarilah kami dari sebab bentuk penjara rasuah dan pelanggaran dalam peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti, mencapai negara yang aman dan makmur, serta mendapat perlindungan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Jalal wal Ikram. Ya Allah, kokohkanlah kepaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Limpahkanlah atas kami nikmat keselamatan, kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami dari segala perkara yang tidak diingini dan obat penyakit. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha alladzi yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tas'alun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La